Assalamualaikum dan welcome back to Noro Noro TV. Penjelasan mengenai devils dalam Chainsaw Man. Kita buat simple saja nak bagi anda senang faham. Alright, tanpa membuang masa, let's get it. Meni mono misete yaru. Devils ialah bangsa untuk makhluk supernatural yang wujud di serata dunia. Devils dilahirkan di neraka. Semua devils ni lahir dengan nama yang berkaitan dengan sesuatu yang wujud. Setiap nama mereka unik mengikut devil masing-masing. Devil menjadi nyata hasil daripada kesedaran mengenai nama mereka. Contohnya, gun devil menyerupai pistol dan berkebolehan menembak. Devils yang mati dekat neraka akan muncul di dunia. Kalau mati dekat dunia, mereka kembali ke neraka. Kiranya macam immortal lah, tapi devils tak boleh ingat memories daripada kehidupan lama mereka. Menurut kata Angel Devil, dia bersama devils yang lain daripada Special Division 4, semua ingat lagi bunyi yang kedengaran sebelum mereka mati di neraka. Bunyi itu ialah bunyi enjin chainsaw devil. Devils makan darah manusia dan devils yang lain. Kebiasaannya devils bermusuhan terhadap manusia dan sesama devils. Walau bagaimanapun, terdapat beberapa devils yang dah rapat dan mesra dengan manusia sebab dia kena makan melalui kontrak yang dibuat bersama manusia. Sebagai contoh, Aki buat kontrak dengan Fox Devil, dan untuk menggunakan kuasa Fox Devil, Aki kena bagi Fox Devil makan sebahagian daripada tubuh badan dia. Devils juga dikatakan akan bertambah kuat dan bertenaga setelah menelan darah. Kebolehan supernatural devils ni, macam aku kata tadi, akan berpandukan dengan nama mereka. Lagi ramai yang takut berkaitan sesuatu nama, lagi kuat devil tersebut. Kebolehan mereka unik dan darah mereka akan digunakan ketika melakukan kebolehan mereka. Kemudian kalau nak sembuh kecederaan devil, cuma perlu makan tubuh badan atau darah devil lain yang menjadikan mereka lebih berkuasa dan siap dapat kebolehan devil yang dimakan. Tapi kebolehan itu akan diperoleh jika devil yang dimakan tu masih hidup, sebab Denji tak dapat pun kebolehan kontrol devil setelah dia makan seluruh badan Makima. Mengenai kontrak, devil saja yang boleh buat kontrak dengan manusia yang membenarkan manusia meminjam kuasa devil. Namun manusia perlu korbankan sesuatu. Contohnya, Himeno korbankan mata kanan dia supaya dia dapat gunakan tangan kanan Ghost Devil. Walau bagaimanapun, Fins atau Iblis tak boleh melakukan kontrak. Iblis ni ialah devil yang ambil alih mayat manusia. Personaliti Finn ni mungkin serupa dengan mayat kalau otak mayat tu elok, tak ada kecederaan. Lihat saja pada Violence Finn yang sopan santun. Dalam hal ini, devil kebiasaannya dapat mengekalkan memori daripada mayat yang diambil alih. Finn juga mampu gunakan kebolehan supernatural mereka dalam bentuk yang lebih lemah. Mereka juga boleh kembali bertenaga kalau telan darah, tapi tidak seperti hybrid. Finn ni boleh mati kalau cedera parah. Seterusnya, hybrid yang dikira kes jarang berlaku. Manusia boleh bergabung dengan devil yang sekaligus menukarkan mereka ke bentuk hybrid. Hybrid ni jenis yang mempunyai fikiran dan rupa manusia tapi boleh bertukar ke rupa manusia campur devil. Sudah tentu kebolehan supernatural devil yang digabungkan bersama tu pun boleh digunakan. Hybrids boleh terus wujud walaupun mereka telah dilenyapkan atas sebab yang tidak diketahui. Kalau nak bertukar ke hybrid form, sesuatu perlu dilakukan ke atas badan. Seperti Denji bertukar dengan menarik ekor Pochita seperti gergaji yang nak dihidupkan. Riz pula menarik keluar pin di leher seperti pin daripada bom tangan. Kemampuan hybrid untuk mengembalikan tubuh badan mereka seperti tiada hak selagi mereka dapat telan darah yang mencukupi. Terdapat 8 jenis hybrid yang dapat dikenal pasti, iaitu chainsaw, katana, bom, crossbow, spear, flamethrower, longsword dan whip. Selain daripada chainsaw, yang lain-lain dinamakan sebagai weapon humans oleh Makima. Hybrid selalunya kekal dalam bentuk manusia apabila tak bertukar. Tapi mereka juga boleh bertukar kembali ke bentuk devil di bawah syarat yang istimewa. Seperti mana yang kita lihat Denji bertukar sepenuhnya ke bentuk chainsaw devil di bawah syarat yang masih belum jelas bagaimana
bagaimana pertukaran itu berlaku. Jadi kalau nak faham dengan mudah, sekarang yang ada ialah Devil, Fin dan juga Hybrid. Alright again, sampai sini saja video aku. Komen pendapat anda mengenai Devil dalam Chainsaw Man. Macam biasalah geng, jangan lupa untuk like, share dan terima kasih kepada yang dah menjadi Devil Hunter. Kepada yang belum subscribe, come on man, join the family, subscribe. Jumpa lagi di episode seterusnya. Noro-noro TV.